Hai, Assalamualaikum dan selamat malam bagi siapa yang menonton FB Live Akademi Jam Terbang pada malam ni. Okey, selamat malam bersama dengan saya Cikgu Mudamin bersama dengan saya Cikgu Mudafid dari Akademi Jam Terbang menjahit sampai pandai. Okey. InsyaAllah kita akan live baju kurung moden kain apa cikgu tadi sebut? Floral cotton. Floral cotton. Yes. Cotton berbunga. Okey, untuk malam ni saya akan share macam mana nak jahit baju kurung moden. Ya. Kalau sempat kita akan habiskan semua sekali malam ni sebab kita ada beberapa step iaitu dari badan belakang, zip sembunyi, bahu dan sisi badan, cantum lengan, facing dan finishing. Ada 6 step sahaja. 6 step untuk buat baju. Baju kurung moden. Okay. So, tolong komen ada 6 step buat baju kurung moden. Yang pertama tadi apa cikgu? Yang pertama, dad belakang. Okay, ataupun kedua, kalau ada dad depan belakang, dad lah kiranya. Okay, yang kedua, zip. Yang kedua, zip. Okay. Yang ketiga, bahu dan sisi baju. Okay, betul. Yang keempat, lengan. Yang kelima, finishing leher. Yang kelima bukan finishing leher. Sekejap. Dan kita dah buat tangan, kita buat leher ya cikgu. Betul lah. Tangan, lepas tu finishing. Tapi kenapa ada 5 je step? Tadi rasa macam ada 6. Lepit rusuk, 6 lah tu. Oh, ya. Leher, lepas tu finishing. Finishing bawah lengan dan juga bawah baju. Ya, betul. Okay, yes. So kita bermula. Dah ramai yang komen. Bismillah, Syafina, Osman, ada Abi Kasin, Abi Han. Okay. So, bismillah cikgu. Bismillahirrahmanirrahim. Kita nak buat so, apa? Untuk permulaan, yang sini saya dah tanda kedudukan dad. Okay. Okay, kalau anda yang beginner, bolehlah kapur dulu. Nampak ke saya punya point ni? Okey cikgu, sekarang kita nak buat dad dekat mana? Dekat badan belakang. Dad dekat badan belakang. Siapa yang dekat IG boleh pergi ke page. Sebab dekat IG ni saya live sekejap sahaja. Okey, anda boleh pergi page Akademi Jam Terbang, Facebook page. Okey, okay, cikgu kita kena pekatkan sikit. Okey, okay. Kenapa kita buat dad dekat belakang dan kenapa kita buat dad dekat depan? Okey, untuk penerangan sikitlah kita kongsi dekat diorang kan. Okey, untuk dad belakang ni supaya nampak shaping badan belakang. Tapi kalau orang yang tak ada perut di bahagian hadapan, better boleh je nak buat dad di badan hadapan. Tapi kalau ada perut, saya sarankan tak perlu pun lagi okey. Sebab kalau tak, dia terlampau nampak. Jadi kalau memang kita ada flat perut, memang tak ada masalah, boleh je nak buat dad depan belakang. Okay, kalau macam, tapi kalau standard dekat Malaysia ni, selalu orang akan buat dad dekat belakang je. Okay, baik. Yes. Okay, jom kita mula cikgu ya. Jom, kita mula. So, kita pergi jahit ni. Betul. Yang mudahnya bila kita pakai cotton ni, kita pegang je poin atas dengan bawah. Jadi dekat situ kita dah senang untuk jahit. Kalau kain yang licin, agak licin, anda boleh peniti dulu ataupun boleh kapur dulu. Okay, kalau cotton senanglah. Siapa yang suka jahit baju guna kain cotton boleh komen saya. Saya nak tengok berapa ramai sebab cotton ni walaupun dah tahun 2020 ni memang tak ketinggalan zaman lah dia punya ni. Memang ramai permintaan. Boleh dikatakan kain cotton kain dulu kini selamanya, insyaAllah okey. Betul. Cikgu, sebenarnya mesin kita pakai ni dia ada auto cut. Tapi saya tak nak. Potong. Tapi cikgu Fit tak minat. Saya tak minat sebab tak biasa. Dah lama tak guna mesin yang auto cut. Penting untuk siapa student kita yang masuk kelas online, anda terus tanya soalan jika tak faham di dalam grup WhatsApp. Okay? Tanya soalan dalam grup WhatsApp. Siapa yang tak masuk kelas online, anda tak boleh masuk. Tak boleh tanya soalan lah. Yalah, sebab dia tak ada dalam grup. Tak ada dalam grup kan. So boleh tanya dalam live je. Cukup kalau kami sempat. Yes. Okay. Dan pentingnya untuk jahit dad, kalau anda tak jahit dad ni, ni bahagian belakang pinggang anda akan kembang cikgu kan? Betul. Dia nampak longgar lah. Saya belajar dulu, fungsi dad ni ada dua. Yang pertama hiasan. Betul. Yang kedua shaping. Hilangkan gelembung dan ataupun shaping. Shaping bahasa Inggeris. Shaping bahasa Inggeris lah. Bahasa Melayu bakunya. Hilangkan gelembung. Okay. Kan cikgu kan? Betul. Okay, untuk makluman cikgu, kita buat baju ni saiz siapa? Ni saya buat baju saiz saya. Okay. InsyaAllah kalau sempat malam ni siap, kita akan pakai baju ni. Kita tengok komitmen student kita juga yang sedang live bersama kita pada malam ni. Nak tengok cikgu Fit siap baju baru dia tak? Kalau nak, sila tekan button share ke tak nak? Tak okay. Nak kita end lah live je. Tak nak kita tutup lah. Okay, so nak buat apa ni? Ini kita dah jahit dad.
Okay, tapi saya tak pergi iron dululah sebab kalau tak kita nak pindah-pindah kan. Mm-hmm. Lepas dah jadi dad ni, nanti kita akan iron menghala ke sisi baju. Apa tu? Dad ni, basi dad ni kita akan menghala ke sisi baju. Mm-hmm. Sebab apa? Sebab dia nak ratakan supaya dia tak nampak gelembung lah dekat bahagian belakang badan tu ataupun tak nampak tebal. Okay, jadi menghalakan ke sisi baju. Mm-hmm. Boleh ke kalau nak menghala ke arah tengah zip? Boleh, tak jadi masalah. Tapi selalunya memang saya akan menghalakan ke sisi baju. Hmm. Biar menghala keluar. Biar dia keluar. Okey, jadi lepas kita dah jahit dad, barulah kita jahit zip sembunyi. So, anda temukan sebelah luar. Luar baju, temu luar baju. Kemudian ratakan dan ambil zip. Zip ni kalau dewasa anda boleh pakai 24 inci ataupun 22 inci. Kalau kanak-kanak boleh guna 18 inci. Ha, okay. Tapi ada juga tau, kadang-kadang ada setengah tailor dia mungkin nak jimat zip, saya tak tahulah, wallahualam, ataupun sebab zip kan harga berbeza-beza. Jadi ada yang buat jubah tapi buat zip 18 inci ikut saiz kanak-kanak. Masuk boleh masuk tapi akan sangkut dekat punggung. Sebab perempuan punggung lah selalunya. Okay, akan cikgu, sangkut. Cikgu boleh ulang balik tak ukuran zip yang sesuai? Okey, ukuran zip yang sesuai tolong untuk komen, ya? Okay. Dewasa 24 inci ataupun 22 inci. Okay. Kalau kanak-kanak 18 inci. Yeah. Kalau kanak-kanak yang lagi kecil, ikut kesesuaian dia jugalah. Mm-hmm. Okay, untuk zip ni, anda ukur berapa panjang zip, letak je dekat atas kain. Kemudian tandakan bahagian bawah sekali zip ni dan naikkan 2 inci. Mm-hmm. Waalaikumsalam Kak Ros. Kak Iza setia bersama kami, top fan pula tu. Siapa yang nak jadi top fan, anda kena selalu like live kami. Kemudian kena tekan button share supaya anda boleh tengok siaran ulang dan bantu orang lain sebarkan ilmu jahitan ini. Betul. Okay. Ni tadi kita dah naikkan 2 inci dan kita akan jahit daripada atas. Okay, so kemudian kita akan iron untuk buka basi dia ni. Jom kita pergi iron. Okay, baik. Hai, seronok kan kalau ada pola? Tinggal tekak, siap basi, siap kelonggaran, terus gunting dan jahit. Ha, kalau anda berminat nak dapatkan pola daripada kami, terus klik link dekat description dekat bawah ni. Nanti tim kami akan bantu anda dapatkan pola yang anda nak. Jom kita dapatkan sekarang.